Sebelum ini diasingkan oleh rejim pemimpin agama, Ayatollah Khomeini, kembali dan mengambil alih memerintah Iran. Revolusi ini menjadi huru-hara dan keganasan. Shah yang digulingkan, yang sedang nazak kanser, mencari jalan untuk melarikan diri dari negara itu dan pergi ke AS yang memberinya suaka. 1979, rakyat Iran tidak menerima ini dengan baik dan bantahan besar berlaku di hadapan kedutaan AS di Iran dengan hanya satu tuntutan, kematian Shah. Sementara itu, keadaan di kedutaan kekal tenang dan diplomat bergurau karnival di luar dan tingkap kalis peluru. Orang awam sedang menunggu dalam barisan untuk memohon visa. Helikopter berkawal di kawasan itu. Pada masa yang sama, beberapa penunjuk perasaan telah berjaya untuk memanjat pagar dan memasuki wilayah. Mobilisasi dalaman bermula. Tidak lama selepas itu, sekumpulan penunjuk perasaan yang masih marah dan marah memecah kunci dan memasuki premis itu, menyebabkan para diplomat panik. Apabila pelanggaran keselamatan menjadi lebih serius, langkah-langkah diambil untuk memusnahkan semua dokumentasi. Tingkap tidak kalis peluru, keselamatan pasukan mengenakan peralatannya dan menyediakan rancangan, sementara diplomat masih teragak-agak sama ada warga Iran bantuan polis dan kerajaan akan tiba. Ketua keselamatan menganggap dia seorang Superman. Dia mengambil lompatan kepercayaan dan pergi keluar untuk berhadapan dengan orang ramai dan segera dipukul jatuh. Menyedari dia adalah peluang mereka untuk masuk ke dalam, mereka menutup matanya dan mengancamnya hidupnya dengan memegang pistol di kepalanya, berjaya menggunakan hantaran percuma mereka di dalam. Sementara itu, setiap bit maklumat dimusnahkan dengan sebarang cara yang tersedia. Sila like dan subscribe channel kami. Terima kasih. Penunjuk perasaan membuat hubungi beberapa diplomat dan jadikan mereka sebagai tebusan. Pada masa yang sama, 6 daripada mereka mengambil kesempatan daripada akses terus bangunan ke jalan dan melarikan diri. Kerajaan AS membincangkan situasi itu dan mengatakan bahawa Soviet akan melakukannya menyerang Iran. Mereka mempunyai maklumat bahawa 6 diplomat telah berjaya melarikan diri dari kedutaan dan pergi ke rumah duta Kanada, Ken Taylor. Setiausaha negara mengkritik kerja agensia di Iran berkaitan ancaman revolusi dan menyatakan bahawa mengekstradisi Shah kepada Iran bukanlah satu pilihan, kerana dia sudah pun separuh mati dalam kemoterapi. Diputuskan untuk memberi tumpuan kepada mereka yang berjaya melarikan diri, menolak para diplomat menjadi tebusan di kedutaan. 10 minggu kemudian, berita tentang kekejaman di Iran telah tersebar ke seluruh dunia, dan rakyat Amerika menyatakan sokongan mereka dan mendoakan mangsa. Tony menerima panggilan telefon, lalu dia segera meninggalkan rumahnya dan bergegas ke Chia pejabat. Suasana tegang dan dia diberi taklimat oleh bosnya Jack tentang situasi di Iran, memberi tumpuan kepada pelarian. Walaupun kerajaan AS terlalu takut untuk mengambil sebarang tindakan, setiausaha luar Kanada mahu Taylor meninggalkan negara itu kerana keselamatannya sendiri terancam. Jake bimbang bahawa salah seorang jenius kecil di kedutaan telah menyimpan buku muk semua orang yang pernah bekerja di sana. Orang Iran cuba memulihkan dokumen yang dicincang, yang menimbulkan risiko besar bahawa mereka akan mengetahui terdapat orang yang melarikan diri. Negara mahu Chia sebagai perunding untuk misi menyelamat yang mengelirukan Tony. Mesyuarat diadakan oleh ahli negeri. Ke-6 diplomat kedutaan yang melarikan diri diperkenalkan kepada mereka yang hadir. Anggota negara memperkenalkan mereka merancang untuk memberi mereka basikal kerana kereta bukan pilihan kerana sekatan jalan raya. Mendengar itu, Tony berasa geli dan mencadangkan menghantar roda latihan kepada mereka juga. Dia mengkritik idea ini, mengatakan bahawa jarak untuk ditempuh ialah 300 batu dan mereka memerlukan pasukan sokongan dengan pam tayar. Attendan mempersoalkan kecekapannya, tetapi Jack memperkenalkannya sebagai pakar dalam misi X-Field. Tony menjelaskan bahawa mereka tidak mempunyai masa kerana golongan revolusioner akan mengetahui mengenainya tidak lama lagi diplomat hilang. Selepas itu, pilihan lain dibincangkan, tetapi tiada satu pun daripada mereka masuk akal untuk Tony, jadi dia membantah, membandingkan X-Field dengan pengguguran dan menjelaskan misi itu seperti ini memerlukan campur tangan langsung. Kedua-dua Amerika dan Iran membuat tuntutan mereka, menyatakan pendapat mereka tentang perkara itu, dan membantah, sementara orang Iran berjaya dalam mereka cuba mendapatkan semula dokumen yang dicincang.
Tony sedang berbual melalui telefon anaknya apabila idea muncul di kepalanya untuk tergesa-gesa berbincang pada mesyuarat dengan ahli negeri. Pada mesyuarat itu, Tony menawarkan untuk menubuhkan pasukan produksi filem Kanada palsu yang mencari lokasi eksotik di Timur Tengah Iran. Ahli-ahli teragak-agak dan ragu-ragu bahawa ia adalah mungkin untuk memalsukan produksi filem. Mereka sudah mempunyai kelayakan untuk guru, tetapi Tony mempunyai hubungi yang boleh membantunya. Mesyuarat berakhir dengan Tony meyakinkan ahli rancangannya. Malangnya, pada masa yang sama, orang Iran telah mengesahkan bahawa beberapa diplomat adalah misi dan sedang berusaha untuk mengetahui identiti dan lokasi mereka. Tony mengatur pertemuan dengan Encik Chambers, penerbit filem terkenal yang menyukai donat dan terbang kelar dengan restu Chia, untuk melihat sama ada ideanya boleh menjadi kenyataan. Bila Tony memberitahunya tentang situasi itu dan meminta bantuannya dalam menyediakan produksi syarikat dan mewujudkan liputan untuk filem itu sendiri. Anda mahu datang ke Hollywood bertindak seperti pukulan besar tanpa melakukan apa-apa? Anda akan sesuai dengannya. Mereka membincangkan peranan para diplomat dan Encik Chambers mencadangkan bahawa Tony memerlukan skrip dan penerbit untuk menjadikan cerita muka depan boleh dipercayai. Encik Chambers membawa Tony ke mesyuarat dengan seorang lelaki bernama Lester, penerbit filem terkenal. Rancangan mereka menggelikan hati dia. Lester berkata kemungkinan menarik ini melalui hampir kosong, namun bersetuju untuk pergi bersama dan mereka mula membangunkan idea untuk skrip. Pada masa ini, pembantu rumah berdepan dengan isteri Taylor tentang sebab rakannya dari Kanada tidak pernah pergi rumah itu, mengesyaki mereka adalah orang Amerika. Semasa Tony sedang mengusahakan skrip yang mungkin, dia menerima panggilan daripada Jack, yang memberitahunya bahawa dia hanya mempunyai 72 jam lagi, jika tidak kerajaan akan memilih pilihan lain. Selepas menutup telefon, Tony sedang meneliti skrip apabila dia melihat filem fiksyen sains Argo, yang mencabar dan menunjukkannya kepada Encik Chambers dan Lester. Lester membawa Tony ke mesyuarat dengan penulis skrip, yang mereka tawarkan bahawa dia menolak kerana orang lain menawarkan 4 kali lebih banyak, tetapi selepas beberapa kali kata-kata daripada Lester, dia menerima tawaran itu dengan wang yang lebih rendah. Lester seorang yang pandai bercakap. Keesokan harinya, Tony sedang menelefon Jack yang memberitahunya bahawa keselamatan lapangan terbang Iran semakin kukuh dan pemeriksaan latar belakang yang teliti tidak dapat dielakkan. Tony meminta masa tambahan untuk mengerjakan produksi, tetapi Jack tidak optimis dan memberitahu Tony bahawa tiada masa. Selepas itu, Tony, Lester dan Mr. Chambers menganjurkan acara akhbar Hollywood yang besar, di mana mereka menarik lebih banyak perhatian kepada filem itu. Pada masa yang sama, Iran mengeluarkan kenyataan bahawa tiada bukti bahawa orang yang bekerja di kedutaan AS adalah diplomat dan memanggil mereka pengintip. Mereka juga memanggil pengganas AS dan Chia dan terus menuntut pemulangan Shah. Penyataan berakhir dengan ancaman untuk memulakan perbicaraan ke atas tebusan. Acara akhbar itu berjaya, mata tertumpu pada mereka. Filem Argo ada dalam majalah dan poster ada di jalanan. Kata telah tersebar, memberikan mereka satu lagi tahap kredibiliti, harap cukup untuk meyakinkan rakyat Iran. Tony kembali dari perjalanannya telah bersedia untuk membentangkan kemajuan kepada negeri. Mesyuarat segera pergi ke selatan. Negeri menganggap idea itu tidak masuk akal. Tony dan Jack tidak melangkah kembali dan terangkan bahawa hanya terdapat idea buruk dan mereka telah memilih idea buruk terbaik. Melihat betapa jujur dan terdesaknya Tony dan Jack, Stead akhirnya memberikan kelulusan dan sekatan kepada Argo. Jack membawa Tony ke lapangan terbang dan mengingatkannya bahawa Chia tidak akan menuntutnya jika dia ditangkap. Sebelum menaiki penerbangan, Tony menulis surat kepada anaknya untuk meminta maaf kerana kehilangan anaknya hari lahir dan memberitahu dia betapa dia menyayanginya. Sementara itu, 6 orang melarikan diri dari ketakutan akan nyawa mereka, masih mengharapkan keajaiban, manakala keadaan menjadi semakin tegang seperti orang Iran askar meronda jalan mencari mereka. Perhentian pertama perjalanan Tony ialah Istanbul, ibu negara Turki, tempat dia bertemu dengan ejen British yang biasa dengan situasi di Iran dan memaklumkan Tony tentangnya. Dia memberinya gambaran yang berharga tentang caranya sistem keselamatan sempadan Iran berfungsi dan perkara yang harus dia lakukan apabila dia berada di sana. Tony memohon visanya di konsulat Iran. Dia berkelakuan dengan tenang dan mendapat visanya tanpa sebarang masalah.
Tony akhirnya pergi ke Iran dan melalui kawalan sempadan dengan mudah. Persinggahan pertamanya ialah Kementerian Kebudayaan dan Bimbingan. Dalam perjalanan ke sana, dia menyaksikan realiti kejam yang telah mencengkam Iran, bantahan besar, huru-hara, ketakutan, hukuman gantung awam, dan keganasan di seluruh jalan. Di kementerian, Tony ditanya sama ada kru filem hanya terdiri daripada dirinya. Tony mengatakan bahawa akan ada 6 yang lain dari Kanada juga. Lokasi untuk kemungkinan penggambaran dibincangkan dan dia menyerahkan dokumen pengeluaran filem untuk semakan. Kemudian Tony bertemu dengan Taylor, yang telah menyediakan pasport Kanada untuk kesemua 6 orang yang melarikan diri. Pasport masih perlu dicop dan identiti mangsa yang melarikan diri perlu diketahui, yang akan mengambil masa 1 atau 2 hari. Taylor menggalakkan Tony untuk menyelesaikan secepat mungkin. Akhirnya, Tony bertemu dengan pelarian di rumah Taylor. Di meja makan, dia membentangkan rancangan itu dan mengedarkan lakon layar mereka. Ketakutan berlari jauh di antara 6 daripada mereka dan mereka tidak begitu yakin dengan rancangan Tony. Mereka mula menyoal dia dan peluang untuk berjaya. Tony mengendalikan ketidakpercayaan dengan baik, bertenang, memaklumkan mereka daripada risiko dan menekankan bahawa sudah tiba masanya untuk pergi. Selepas itu, dalam perbualan peribadi, The Duta memberitahu Tony bahawa kerajaan Kanada telah memberikan arahan untuk menutup kedutaan dan meninggalkan Iran, meninggalkan pelarian tanpa perlindungan. Walaupun semua keraguan dan ketakutan mereka melarikan diri menyedari bahawa mereka tidak mempunyai pilihan lain dan bersetuju untuk mengambil risiko dan mempercayai Tony dengan kehidupan mereka. Selepas mereka merasakan bahawa dia dipercayai, Tony memperkenalkan mereka kepada identiti baharu mereka dan menekankan kepentingan mengetahui setiap aspeknya. Dia akan kembali esok. Tony sedang mengerjakan pasport di hotel apabila sepucuk surat terselit di bawah pintunya. Menteri of Culture and Guidance telah meluluskan lokasi untuk filemnya dan menjemput dia serta krunya untuk bertemu di Grand Bazaar esok. Tony menelefon Jack untuk memberitahu berita itu. Jack fikir ia satu perangkap, tetapi Tony membuatkan dia faham bahawa ini satu-satunya peluang mereka untuk keluar dari Iran. Menolak hanya akan membawa kepada kematian. Keesokan harinya, Tony melawat para sahabat dan memberitahu mereka tentang pertemuan di Grand Bazaar. Berita itu menimbulkan keraguan, ketakutan, dan lebih banyak ketidakpercayaan terhadap Tony di kalangan kumpulan itu, tetapi mereka menyedari bahawa ada tiada pilihan lain yang lebih kuat daripada ini. Sesampai di sana, mereka berjumpa dengan Kementerian Wakil dan lihat sekitar tempat di bawah bimbingannya. Semasa kumpulan itu berkeliaran, mereka diam-diam diambil gambar oleh perisikan Iran. Kumpulan itu mengambil gambar bazar, yang menyebabkan salah seorang penjaga stor marah, yang meminta bahawa mereka menyerahkan gambar yang mereka ambil. Konflik dengan penjaga stor mendapat semakin banyak perhatian dan situasi cepat reda. Reza mencadangkan mereka menamatkan lawatan yang mereka lakukan. Pada masa yang sama, kereta dengan tentera Iran berhenti di hadapan rumah Taylor, tempat mereka bertemu dengan pembantu rumah. Tentera Iran menyoalnya tentang berapa lama tetamu Taylor berada di sini. Dia tidak mengecam mereka dan dengan tenang menjawab bahawa mereka baru berada di sini selama 2 hari. Selepas perjalanan yang menegangkan ke bazar, kumpulan itu kembali ke rumah duta. Dia bertanya kepada Tony sama ada mereka akan bersedia untuk berlepas esok, dan Tony bersetuju. Selepas semua orang bertenang, Tony memberi taklimat kepada kumpulan sekali lagi dan menyediakan mereka. Mereka membincangkan apa soalan yang mungkin diajukan kepada mereka di kawalan sempadan dan menyegarkan pengetahuan mereka tentang identiti mereka. Di Rumah Putih, ketua staf keliru bahawa mereka meluluskan keseluruhan rancangan filem ini. Tony mendapat panggilan daripada Jack, yang memaklumkan kepadanya bahawa kerajaan sedang merancang tentera menyelamatkan tebusan dan menggugurkan pelan Argo. Pegawai kerajaan telah berubah fikiran mereka. Tony terkejut kerana dia hanya selangkah lagi mengeluarkan diplomat dari Iran, tetapi Jack tidak berdaya dan menuntut Tony untuk mengikut arahan. Selepas perbualan, Tony duduk bersendirian dan kecewa dengan keputusan kerajaan untuk berbuat demikian halang dia apabila salah seorang ahli kumpulan masuk dan mengatakan mereka bersedia untuk soal siasat lagi daripada Tony. Dia berpura-pura tiada apa-apa yang berlaku dan memberitahunya bahawa mereka sudah bersedia dan berehat. Mood kumpulan itu terangkat, mereka bersedia untuk hari terpenting dalam hidup mereka.
Tony memandang mereka dari sisi apabila duta muncul dan memberitahunya bahawa dia ada menerima arahan untuk membakar pasport palsu itu. Dia mencadangkan Tony meninggalkan kumpulan itu tanpa mereka ketahui apa-apa mengenainya. Tony terdiam, dia mengambil sebotol skotch dan pergi. Tiba di hotel, Tony kelihatan terdesak, dia duduk di atas katil dan merenung ke dinding. Dia faham bahawa pada ketika ini satu-satunya perkara yang menanti para diplomat ialah kematian. Keesokan paginya, Encik, Chamber dan Lester menerima pesanan untuk mengemas barang mereka dan meninggalkan pejabat produksi filem. Sementara itu, orang yang melarikan diri bersiap sedia untuk langkah terakhir mereka, tidak sedar bahawa iman mereka telah berubah. Di hotel, Tony nekat untuk pergi bagaimanapun. Melalui misi itu, dia tidak boleh meninggalkan 6 orang secara sesuka hati. Dia menelefon Jake dan memberitahunya bahawa dia akan menyelesaikan tugasnya walaupun semua pesanan dari atas dan menutup telefon. Jake bergegas ke rakan sekerjanya dan memberitahunya bahawa 7 tiket dari Tehran perlu dikembalikan semula, tetapi dia ditolak kerana tiada kebenaran dari atas untuk itu. Tony tiba di rumah duta dan menjemput 6 kumpulan itu. Sementara itu, Jake marah. Dia bergegas ke bosnya, menariknya keluar dari mesyuarat yang sedang berlangsung, dan memberitahunya bahawa dia mesti melakukan segala yang dia mampu untuk mendapatkan kelulusan kerajaan. Pada ketika ini, Tony dan kumpulannya dalam perjalanan ke lapangan terbang, dan Taylor dan isterinya juga akan pergi. Perkara menjadi kacau semasa Jack berlari di sekitar pejabat Chia melakukan segala yang dia mampu untuk menyelesaikan masalah tiket. Tony memberikan taklimat terakhir kepada kumpulannya yang berani, emosi memuncak dan semua orang mati serius, mereka tidak boleh retak di bawah tekanan atau mereka akan dihukum bunuh. Apabila kumpulan itu akhirnya tiba di lapangan terbang, mereka memulakan pendaftaran. Pekerja lapangan terbang memberitahunya bahawa tiada sebarang tempahan di bawah namanya. Tony memintanya menyemak semula, menjaga ketenangannya. Dalam pada itu, Jake akhirnya mendapat lampu hijau daripada Rumah Putih untuk meneruskan misi dan mengesahkan tiket secepat mungkin. Nasib baik untuk kumpulan itu, pekerja menemui tempahan mereka semasa pemeriksaan kedua. Sementara itu, tentera Iran telah memulihkan salah satu foto escapers yang dicincang. Di lapangan terbang, kumpulan itu tertakluk kepada pemeriksaan sempadan. Mereka telah berjaya dalam langkah pertama yang termasuk menyemak kad pendaratan. Tony tahu bahawa mereka akan menghadapi masalah di pusat pemeriksaan seterusnya kerana kertas keluar yang tidak pernah mereka miliki. Akhirnya, kawalan sempadan mengetahui tentang kertas yang hilang dan mula menyiasat, manakala pada masa yang sama warga Iran pasukan membandingkan potret yang mereka letakkan bersama gambar kumpulan yang mereka ambil di bazar. Mereka mengenal pasti salah seorang pelarian. Soal siasat bermula sebagai sempadan kawalan tidak dapat menemui sebarang bukti kemasukan mereka ke negara ini. Mereka menyampaikan surat daripada Menteri Kebudayaan dan nasib baik bagi mereka, sudah cukup untuk meyakinkan kawalan sempadan. Mereka meneruskan ke pusat pemeriksaan terakhir. Pasport mereka diperiksa dan mereka dinafikan menaiki pesawat. Mereka dihantar ke bilik berasingan untuk soal siasat lanjut. Kumpulan itu disoal dalam bahasa tempatan. Diplomat yang bercakap bahasa Iran mula menerangkan kepada askar itu bahawa mereka adalah kru filem Argo dan menunjukkan kepadanya skrip dan lukisan filem. Dia telah membuat kerja rumah dan mengetahui skrip dengan sempurna. Tony kagum dengan kehebatannya. Dia menceritakan kisah itu dengan begitu bersemangat sehingga mereka tersesat di dalamnya dan mustahil untuk tidak mempercayainya. Setelah dia selesai, askar memberitahu kumpulan itu bahawa mereka akan dibenarkan keluar, setelah disahkan bahawa filem itu adalah sebenar. Tony menyerahkan kepada mereka kad perniagaan pejabat lah tanpa mengetahui bahawa Encik Chambers dan Lester sudah tiada di sana. Kemasukan terakhir diumumkan. Askar itu memutuskan untuk menghubungi pejabat lah. Encik Chambers hampir tidak berjaya mengangkat telefon dan memainkan peranannya. Peninjauan lokasi di Iran disahkan. Sementara itu, tentera Iran mengetahui bahawa kru filem Kanada sebenarnya adalah AS diplomat kedutaan menyerbu rumah Taylor mencari kumpulan itu. Di lapangan terbang, kumpulan dibenarkan berlepas dan terus ke pintu pagar. Mereka adalah yang terakhir dan hampir tidak dibuat dalam masa.
Orang Iran tidak menemui sesiapa pun di duta besar rumah, jadi mereka menghubungi lapangan terbang dan memberitahu mereka bahawa orang Amerika mungkin menaiki pesawat. Nasib baik untuk semua orang di dalam pesawat, orang Iran tidak dapat melakukannya menjejaki mereka dan mereka berjaya berlepas. Selepas pengumuman bahawa mereka telah pergi ruang udara Iran, para diplomat menangis dalam kegembiraan, berpelukan antara satu sama lain dan menikmati saat itu tentang pelarian mereka. Tony hanya duduk di sana dengan air mata, hampir tidak tersenyum, tetapi anda boleh tahu riak wajahnya yang dia berasa lega. Pejabat Cheer mengesahkan bahawa mereka membuat ia dan Jake juga berkongsi detik kegembiraan ini. Selepas lega seketika, Cheer memutuskan untuk tidak untuk menjadi tumpuan dan memberikan semua bunga kepada orang Kanada. Kanada harus berterima kasih kerana menyelamatkan ini 6 orang Amerika yang berani yang bersikap tenang selama ini dan menunggu dengan sabar untuk mendapatkan bantuan pada hari yang tepat. Kerajaan Iran membuat ancaman terhadap Kanada, tetapi itu hanyalah bunyi latar belakang pada masa itu. Aksi heroik itu menjadi tumpuan. Selepas berjaya mengubah apa yang pernah menjadi yang terbaik pilihan buruk ke dalam salah satu misi paling bersejarah yang pernah dilakukan Cheer, Tony telah dianugerahkan Intelligence Star, anugerah merit tertinggi dalam perkhidmatan clandestine di Amerika Syarikat. Krisis tebusan Iran berakhir pada tahun 1981 apabila semua tebusan, yang telah menghabiskan sejumlah 444 hari dalam tawanan akhirnya dibebaskan. Tamat. Sila layari peti deskripsi channel ini di bawah untuk beri sokongan anda. Sokongan anda sangat diperlukan untuk channel ini terus beroperasi. Sila like dan subscribe channel kami. Terima kasih.